Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, kita tengok durian kampung dah mula ada ni. Kita buat apa dia pakai kali. Durian kampung setiu eh. Tak sini apa eh? Ha, tiga sini. Jadi 35 tu juga. Mana habis ni? Oh, dekat ni. Ha. Ha. Tu orang dah ambil dah. Berapa sekilo eh? Berapa sekilo? Kilo ni 10. Oh, ni 10 ni? Ni longgok ni 50. 50. Oh, 50 banyak. Ha, banyak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11 butir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9-10, 11 butir. 11 butir 50 ya. Durian kampung stew. Oh ni 10. RM10 sekilo. Oh ni 10. Oh durian apa tu pak? Besar lain macam. Haa, comel pula. 11 biji RM50. Ha, ni besar. Semua kampung apa ni? Kampung semua. Pagi ni laku ni. Kalau kata putih ni pagi. Oh ni sana ni orang ni. Kampung tu normal kan? Oh, isi kuning kan? Ada isi kuning kan? Ini lain-lain ni macam motong apa ni? Motong. Kapung. Kapung ke? Dia tak ada kapung. Lawa buah isi tu jadi tahu. Oh ni berapa sekilo? 15. Oh ni 15, oh ni. Oh ni 10. 10. Oh. Okey. Tengok ni, ni dah mula durian kampung dah mula luruh dah ni, Terengganu eh. Yang ni dekat stew, dekat masjid stew. Ha, dekat masjid stew ni. Dan masjid apa ni sini? Durian stew. Ni masjid apa dia kak? Masjid Penarik. Penarik. Okey. Penarik. Ah, dengar. Ni kat masjid Penarik ni eh. Dekat masjid Penarik ni. Ha. Kat tepi jalan je. Dekat tepi roundabout Penarik tu. Saya tunggu seorang pakcik lagi tadi sebenarnya. Ada pakcik tu bawa roda 3 tadi. Saya jangka dia akan taksim ni. Ini 50, 11 biji. Yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dah 11 biji. Sekejap eh. Tak sampai ke macam tu. Okey, tak apalah. Nanti saya nak ke Merchang sekejap. Saya balik daripada Merchang, nanti saya singgah balik sini. Saya ulang lagi ni. Ini 11 biji ni. RM50. Ini 8 biji RM50. Ini RM10 sekilo dan ini RM15 sekilo. Semua durian kampung. Kelon-kelon tak ada sini eh. Buah cantik-cantik. Ini buah apa ni bang? Kampung ke? Oh, cantik. Buah pula cantik ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu saja.